Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Siti Aisyah Malisa Yohanis dalam Dunia 11 Pagi. Kumpulan penderma antarabangsa berjaya menyumbang hampir $600 juta lagi sumbangan kemanusiaan bagi membantu pelarian Rohingya di Bangladesh. Lebih 800,000 pelarian melarikan diri ke Bangladesh berikutan keganasan etnik di Myanmar. Pertubuhan Bangsa Bersatu telah merayu sumbangan lebih $1 bilion tahun ini bagi menampung keperluan pelarian. Namun, ia hanya berjaya mengumpul dana sehingga $636 juta setakat ini. Susulan itu, dalam satu persidangan maya semalam, sejumlah $597 lagi berjaya dikumpul menerusi sumbangan para penderma antarabangsa. Sekumpulan peguam Palestin memfailkan saman terhadap kerajaan Britain berikutan deklarasi Balfour 1917. Deklarasi itu merupakan pernyataan rasmi kepada sokongan London bagi penempatan penganut Yahudi di Palestin. Deklarasi yang ditandatangani Setiausaha Luar Britain ketika itu Arthur James Balfour sekaligus merupakan permulaan kepada penubuhan negara haram Israel pada 1948. Kumpulan peguam itu memfailkan saman mereka di Nablus dengan mendakwa dokumen berkenaan menjadi punca kepada penderitaan rakyat Palestin selama ini. Perancis meluaskan lagi sekatan pergerakan anti-COVID-19 di 9 bandar kepada sebahagian besar kawasan di negara itu. Ini memaksa kira-kira 46 juta orang perlu berada di rumah pada waktu malam. Paris dan 8 bandaraya di Perancis diletakkan bawah kawalan pergerakan dari pukul 9 malam hingga 6 pagi sejak minggu lepas. Ia berikutan kes wabak yang semakin meningkat hingga 1 juta. Susulan itu bermula tengah malam tadi, sekatan pergerakan tersebut diperluas menjangkau 38 bahagian lain dan Polinesia selama 6 minggu. Keputusan diumumkan Perdana Menteri Jean Castex. Sementara itu, hampir 42 juta penduduk dunia telah dijangkiti COVID-19. Ini termasuk lebih 477,000 kes baru yang direkodkan dalam tempoh 24 jam lepas. COVID-19 menular di lebih 200 negara dengan 5 negara paling teruk terjejas ialah Amerika Syarikat, India, Brazil, Rusia dan Sepanyol. Secara keseluruhannya juga kira-kira 1.14 juta orang meninggal dunia akibat pandemik global berkenaan. Di sebalik perkembangan itu, sekitar 31.17 juta orang telah pulih. Jabatan Makanan dan Ubatan Amerika Syarikat membenarkan penggunaan ubat antiviral Remdesivir sepenuhnya bagi merawat COVID-19. Sebelum ini, kegunaan ubat itu adalah bersyarat. Ia diberikan pada Mei lalu sebagai rawatan untuk pesakit COVID-19 yang sedang dirawat di hospital. Sejurus pengumuman tersebut, saham syarikat pengeluarannya Gilead melonjak sehingga 4% di bursa saham New York. Remdesivir yang diberi secara suntikan dipercayai salah satu ubat yang berhasil dalam memendekkan tempoh pemulihan kepada sejumlah pesakit. Namun, keberkesanannya dalam mengurangkan kadar kematian masih belum terbukti. Sudan Selatan mengesahkan penularan baru wabak polio hanya beberapa bulan selepas ia mengisytiharkan negara itu bebas virus maut berkenaan. Menurut Kementerian Kesihatan, sebanyak 15 kes dikenal pasti di barat laut negara itu. Ketua Pengarah bagi Perkhidmatan Kesihatan Penjagaan Dr. John Pascal Romuno berpendapat wabak tersebut telah menjejaskan sejumlah kawasan dan negeri. Namun beliau percaya keadaan itu masih terkawal. Ke perkembangan sukan, Kelab England Arsenal menumpaskan Rapid Vienna dari Austria 2-1 pada perlawanan pembukaan peringkat kumpulan Liga Eropa. Perlawanan itu dilihat sebagai permulaan baik buat pasukan bimbingan Mikel Arteta di sebalik 8 kad kuning turut dikongsi kedua-dua pasukan. Antara perlawanan tumpuan lain, Rangers dari Scotland yang dibimbing pengurus Steven Gerrard mengalahkan wakil Belgium Standard Liège 2-0. Kelab Portugal Benfica pula menang ke atas Lech Poznan dari Poland 4-2. Dan wakil Jerman Bayer Leverkusen menang besar 6-2 mengatasi Nice dari Perancis. Dalam saingan lumba basikal Giro di Italia, pelumba Australia Jai Hindley menang peringkat ke-18 perlumbaan. Hindley tiba lebih awal di garisan penamat selepas melakukan kayuhan sejauh 207 km dari Pinzolo ke Cancano Lakes. Dia mencatatkan masa 6 jam 3 minit 3 saat. Bagaimanapun, kedudukan pendahulu keseluruhan menjadi milik rakan sepasukan Wilco Kelderman. Sekian berita yang disunting oleh Afendi Haji Abdul Karim dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.